Hello, semua, saya Anthony. Hari ini saya akan membincangkan berkenaan sebuah syarikat Bumi Putra yang bernama Wirat Group Berhad. Dengan modal pasaran kira-kira 1.6 bilion ringgit Malaysia, Wirat adalah antara syarikat yang terbesar disenaraikan di pasaran ACE di Bursa Malaysia dengan nama saham Wirat dan kod saham 0162. Wirat mula menjadi tajuk utama berita di seluruh negara sejak Oktober lalu apabila Wirat Business Group, Sdn Bhd, pemegang saham utama di Wirat Group Bhd membuat pindaan utama bernilai berbilion ringgit untuk mengambil alih Plus Malaysia Bhd, operator lebuh raya terbesar di Malaysia. Sejak masa itu, ramai mula memperkatakan dan mempersoalkan siapa di sebalik entiti yang disenaraikan di Bursa Malaysia iaitu Wirat Group Bhd. Sedikit latar belakang tentang syarikat tersebut. Wirat Group Berhad merupakan syarikat pengangan pelaburan yang bergerak aktif di dalam pembinaan dan industri pengurusan kemudahan bersepadu sejak lebih 20 tahun lalu. Dulu ia dikenali sebagai Idea Jacobs Corporation Berhad dan telah ditukar kepada Wirat menerusi pengambilan terbalik pada tahun 2018. Pengurusan kemudahan bersepadu atau IFM termasuk perkhidmatan seperti maintenance, ubah suai menaik taraf, pengurusan hartanah dan juga pengurusan utiliti. Membekalkan beberapa anugerah dan pensijilan di dalam negara sebagai kontraktor Bumi Putra yang berjaya, antara projek terkenal yang dijalankan termasuk menyelenggara Istana Negara dan stesen kereta api Johor Bahru Central. Majoriti saham Wirat Group Berhad dikuasai oleh Wirat Business Group yang diterajui oleh Pengerusi Eksekutif Kumpulan Tan Sri Muhammad Iqmal Opa Abdullah. Adalah penting untuk diperhatikan bahawa Tan Sri Muhammad Iqmal secara aktif meningkatkan penguasaan secara langsung atau tidak langsung di dalam Wirat Group sejak beberapa bulan lalu sehingga kira-kira 75%. Ini menandakan beliau amat percaya dengan keupayaan dan kebolehan model perniagaan semasa Wirat Group dan juga perolehan syarikat itu di masa depan. Berhasrat untuk menyediakan aliran tunai yang konsisten dan juga kestabilan perolehan, Wirat Group telah memfokuskan pertubuhan segmen pengurusan kemudahan bersepadu menerusi aktiviti pergabungan dan pemilikan. Kumpulan telah bercadang untuk memperolehi dua konsesi Universiti Teknologi MARA, UiTM, iaitu UiTM Jasin Melaka dan Seremban 3 yang dilaporkan dengan 14 tahun pendapatan stabil selain meningkatkan buku tempahan kepada kira-kira 2.6 bilion ringgit sehingga hujung tahun 2020 selepas pengambilalihan selesai. Sumbangan perolehan daripada segmen ini berpotensi lebih tinggi daripada sumbangan perniagaan pembinaan untuk tempoh beberapa tahun akan datang. Ketika ini, kontrak kerajaan menyumbang kira-kira 90% kepada keseluruhan portfolio perniagaan kumpulan dan yang dijangka berterusan menyokong pertubuhan di masa depan. Kumpulan akan terus membina kontrak-kontrak kerajaan khususnya di dalam infrastruktur dan kejuruteraan awam apabila tender-tender tersebut dibuka kelah. Memandangkan pandemik COVID-19 ketika ini, Wirat terus melebarkan sayap perniagaannya dengan menerokah perniagaan perkhidmatan disinfeksi bangunan dengan stokah Sdn Bhd yang memiliki pelanggan seperti The Exchange 106 di TRX dan Lapangan Terbang Changi Singapura. Pada September, Wirat juga memasuki perjanjian kerjasama dengan IAQ Solutions Sdn Bhd bagi mengawal dan mencegah penyakit bawaan udara. Baiklah semua, itu sajalah perkongsian saya mengenai Wirat Group Berhad. Diharapkan anda semua mendapat manfaat daripada video ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan like di saluran saya. Jumpa lagi. Bye!